Apa khabar semua? Saya Ahli Parlimen Tanjung PI, Wee Chek Seng. Terlebih dahulu, saya merakamkan jumpa terima kasih kepada pengundi-pengundi Parlimen Tanjung PI dalam PRK kali ini telah memberi sokongan penuh kepada saya dan Alhamdulillah saya telah dilantik sebagai Ahli Parlimen Tanjung PI. Maka hari ini, seperti dulu juga, saya telah merancangkan pelbagai rancangan aktiviti demi untuk kebaikan pengundi saya di Parlimen Tanjung PI. Yang pertama, program kebajikan. Program kebajikan ini bagi saya amat penting, terutama kepada mereka-mereka di bawah B40, keluarga-keluarga yang miskin, fakir miskin ataupun kepada ibu-ibu tunggal. Ini adalah satu program yang khas untuk bantu meringankan beban kepada tuan-tuan dan puan-puan. Sebanyak 5,200 keluarga saya agihkan beras, minyak dan juga bahan makanan lain. Kebetulan pada kali ini COVID-19, maka mulai situlah sehingga hari ini. Saya telah mengagihkan lebih daripada 30,000 bungkusan kepada semua penduduk kawasan Parlimen Tanjung PI yang diperlukan. Setiap 3 bulan, tetap saya bagi 5,200 keluarga. Dan pada hari ini, saya telah umumkan bahawa kepada mereka yang masih memerlukan makanan, beras minyak ini atau keperluan dapur ini, maka pusat khidmat saya telah dibuka 6.5 hari setiap minggu di Pontian dan Pekan Nanas. Maka kepada mereka yang perlu, mereka boleh kunjungi pusat khidmat saya setiap masa. Kedua, saya akan adakan jarahi kasih ataupun menadakan lawatan rumah ke rumah kepada mereka yang memerlukan. Dan saya dapati bahawa mereka yang perlu bantu, saya telah menggunakan dua kaedah. Satu, saya akan on off atau sekali saja. Saya bagi kepada mereka yang memerlukan mungkin 200, 300 atau jumlah tertentu, one off sekali. Kedua, saya juga bagi keluarga yang memang terlalu memerlukan atau uzur, saya akan memberi satu bantuan jangka masa lebih kurang tempoh 6 bulan dan setiap bulan 200 termasuk makanan. Dan orang saya atau pembantu saya sentiasa akan meninjau atau menjalankan tugas sedemikian untuk memastikan apa yang janji saya ditunaikan. Selain daripada itu, saya juga ada memperbaiki rumah. Alhamdulillah, saya berjaya memperbaiki lebih kurang 30 rumah di kampung. Jadi harap ini dapat membantulah. Saya juga memberi pelbagai program termasuklah pendidikan. Anak-anak kita berada tingkat 5, saya bagi satu nombor atau satu password untuk mereka supaya mereka dapat membuat ulang kaji tingkatan 5 bagi meringankan beban kepada tuan-tuan dan puan-puan. Kerajaan telah memberi banyak bantuan, tapi sebagai ahli parlimen, saya juga tetap untuk membuat perancangan membantu, terutama dari segi bagaimana untuk meningkatkan pendapatan kepada keluarga-keluarga yang dipilih. Dipilih maksudnya sebab saya ada satu program untuk meningkatkan pendapatan dari segi sosial ekonomi ialah untuk membela maksum. Saya telah merancang membawa satu syarikat masuk ke kawasan dan bekerjasama dengan Agrobank untuk dapatkan soft loan, pinjaman yang boleh bantu memulakan perniagaan ini. Pendapatan boleh menjejah RM1,500 hingga RM2,000 kalau dijaga dengan baik dan dapat hasil itu. Hasil itu, kutipan itu, syarikat akan beli balik. Pastikan pendapatan berada di RM1,500 atau RM2,000. Ini amat penting.